Seramai 39 ahli parlimen di negara ini telah melompat parti sejak 2018 sehingga kini, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang, Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Katanya tindakan melompat parti juga telah membawa kepada ketidakstabilan politik negara, malah negara telah menyaksikan pertukaran 3 orang Perdana Menteri dalam satu penggal parlimen. Ini tidak mendatangkan kestabilan politik di negara kita. Apabila politik tidak stabil, maka ekonomi juga sukar dijaga, dan semasa kita berhadapan dengan COVID-19 ini, ketidakstabilan jadi masalah besar, katanya.